Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah SWT. Apa khabar Bapak, Ibu, Tuan-Tuan, saudara-saudara di mana juga berada yang mengikuti kuliah Pak Haji pada hari ini. Alhamdulillah, hari ini Pak Haji nak menceritakan tentang bagaimana perawatan tib Nabawi dalam mengatasi masalah COVID-19 ini. Yang pertama sekali, pengobatan Nabi ini dia berteraskan kepada tauhid. Pengobatan yang berteraskan pada tauhid itu percaya bahawa apa juga yang berlaku di atas muka bumi ini semuanya izin Allah. Minallah, daripada Allah. COVID-19 daripada Allah. Penyakit virus ini daripada Allah. Walaupun itu setengahnya mengatakan bikinan manusia, tetapi semuanya minallah. Kalau Allah tak izin, maka tidak akan berlaku. Dan dia adalah merupakan musibah. Namun begitu, Islam telah mengajar kita bagaimana cara untuk mengubati sesuatu penyakit dengan apa yang disebut oleh Nabi SAW, iaitu membina keyakinan. Apa? Keyakinannya yang pertama, di kulli da'in dawa, setiap penyakit itu ada obat. Itu keyakinan yang pertama. Mesti dipasakkan ke dalam iman, dalam diri kita. Imannya di sini, kata Allah. Imannya di sini, imannya di sini. Jadi oleh sebab itu yakin bahawa setiap penyakit ada obat. Itu yang pertama dulu. Yang kedua, harus memahami apa disebut wa idza maridtu fa huwa yashfin. Apabila kamu sakit, dialah yang menyembuh. Dia yakni Allah. Bila kita sakit, Allah yang menyembuh. Begitu juga dalam doa. Cuba kita lihat dalam doa Nabi SAW. Azibil ba'sa washfi anta syafi la shifa'a illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqama. Hilanglah dengan sampai tidak meninggalkan kesan. Siapa yang menyembuhkan? Dia, yakni Allah. Ma'rifatullah dan ma'rifatul Rasul. Itu asasnya. Yang kedua, tentang COVID-19 ini, dia adalah sejenis virus yang dikatakan tidak ditemui vaksinnya. Namun begitu, setiap yang diciptakan itu pasti mempunyai kekuatan dan pasti mempunyai kelemahan. Di mana kelemahan COVID-19 ini? Pertama, usianya tak panjang. Hanya 16 hari saja. Jadi oleh sebab itu mereka yang telah terkontaminasi dengan virus ini akan dikarantinkan dalam masa 14 hari itu. Sistem badan, immunity itu akan bangun dan akhirnya untuk membunuh virus tersebut tak bisa hidup di dalam tubuh badan dan sihatlah seseorang itu. Itu yang pertama. Namun begitu, immunity ini adalah seperti iman, naik dan turun. Maka oleh sebab itu bagaimana ketika virus itu menyerang dalam tubuh badan seseorang itu berlakunya sesema, flu, batuk, sakit di bahagian tenggorokan ini dan berlaku kelemahan. Sebab sistem imuniti kita akan down, akan turun. Jadi dalam masa yang sama, kita perlu memberikan support untuk imuniti itu bangkit semula. Apakah supportnya? Ada yang mencadangkan jahe, zanjabil, salah satu minuman ahli syurga. Kita juga boleh menggunakan habbatus sauda, salah satu daripada hadis Nabi SAW. Dan kita juga boleh menggunakan dengan kaedah-kaedah yang lain. Namun begitu, tujuan pengambilan tadi adalah untuk meningkatkan sistem immunity yang ada dalam tubuh badan kita. Maka, tidak salah kita menggunakan pokok pasak bumi. Pasak bumi adalah sebahagian daripada tanda-tanda kebesaran Allah. Allah menciptakan pohon, kita tidak boleh menciptakan pohon walaupun satu pohon. Manusia hanya boleh menanam bibit dan menanti pohon yang besar. Pokok tunggal ini mengandungi satu bahan yang dikaji, yang pergi pattern pun, bahawa dia adalah meningkatkan sistem imuniti. Dalam tumbuh-tumbuhan ini disebut sebagai antioksidan. Bila diambil masuk ke dalam tubuh badan manusia, dia jadi antibody. Maka dengan sebab itu, maka sistem tubuh badan kita, antibody, sel T, sel B, sel darah putih ini dipertingkatkan. Dan kita tidak sampai kita menjadi parah. Mungkin kena flu, mungkin kita demam sedikit, tetapi dalam masa 3 hari, 4 hari sudah tercover. Persoalannya ialah bila kena COVID-19 ini kebanyakannya itu down terus, jatuh terus.
akhirnya menyebabkan serangan jangkitannya itu di saluran pernafasan dan akhirnya meninggal. Jadi oleh sebab itu maka pengambilan seperti jeruk ataupun limau, ya dalam bahasa Indonesia panggil jeruk, Malaysia panggil lemon, ya. Yang keduanya boleh mengambil zanjabil, jahe ataupun halia. Juga kita boleh menggunakan daripada moringa, kita boleh menggunakan herba gamat, kita boleh gunakan pelbagai-bagai jenis herba. Tetapi dalam masa yang sesingkat ini kita harus mempunyai pengetahuan apakah herba yang perlu didahulukan, apakah herba yang bisa untuk bertahan dalam masa yang panjang, dan apa dia herba yang boleh bertindak cepat sebab masa itu penting. Yang pertama yang paling kuat sekali ialah Eurycoma longifolia, iaitu pokok tongkat ali. Maka tongkat ali itu dimasukkan dalam kopi, namanya kopi radik, dan dimasukkan kapsul, namanya kapsul radik, dan dimasukkan dalam produk-produk yang lain yang diambil. Tujuannya ada sama seperti kita mengambil halia, tujuannya sama seperti kita mengambil moringa, tujuannya ada untuk meningkatkan sistem imun. Kopi itu sendiri pun boleh untuk digunakan untuk memanaskan tubuh badan, untuk meningkatkan imun ketika saat imun kita lemah. Jadi oleh sebab itu maka pengambilan kopi radik ini sangat baik. Namun bagi pengalaman Pak Haji sendiri, ada satu herba yang lebih bagus, iaitu embun pagi. Dalam pengalaman daripada 20 tahun lebih Pak Haji bersama dengan herba, melihat, membuat perawatan, dan ramai sekali sudah banyak pelatihan-pelatihan yang kita buat, maka yang terbaik ialah embun pagi. Embun pagi itu biiznillah segera dia akan menyebabkan sel darah putih kita meningkat dengan berlipat-lipat kali ganda dan menolak kuman virus itu keluar. Sebab itu Pak Haji yakin sungguh-sungguh yakin, dan mudah-mudahan video ini dilihat oleh mereka yang boleh mengangkat pengobatan tib nabawi ini ke persada dunia. InsyaAllah setiap penyakit ada ubatnya. Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.